Berangkat menyaksikan perlawanan Duli Antaramad Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanah Bolkiah Muazzeddin Wad Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Duli Antaramad Mulia, Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaisuara, Pengiran Muda Haji Supri Bolkiah, Presiden Kehormat Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Negara Brunei Darussalam, dan Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Duli Pengiran Muda Abdul Malik, dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Duli Pengiran Muda Abdul Matin serta ahli kerabat diraja yang lain. Brunei DPMFC yang memakai jersi merah hitam di babak awal perlawanan banyak membuat percubaan tapi gagal menepati sasaran walaupun menguasai perlawanan dan peluang-peluang untuk menjaringkan gol. Namun kedua-dua pasukan gagal menyudahkan serangan ke atas gawang lawan masing-masing di separuh masa pertama dengan berakhir tanpa sebarang jaringan. Gol tunggal pasukan Brunei DPMMFC dijaringkan oleh Muhammad Azwan Saleh pada masa kecederaan menerusi sepakan percuma sekaligus memecah suasana kebuntuan. Kedudukan 1-0 kekal hingga tamat perlawanan sekaligus memberi mata penuh kepada Brunei DPMMFC. Dengan kemenangan malam tadi, pasukan Brunei DPMMFC menduduki tangga teratas Liga Singapura dengan mengutip 17 mata, diikuti oleh Balestier Khalsa FC dengan 15 mata dan Harimau Muda di tempat ketiga dengan 14 mata. Brunei DPMMFC meneruskan cabaran tentang Tanjung Pagar United FC Jumaat ini di Stadium Negara Hasanah Bolkiah Berangkas bermula pukul 8.15 malam.